你看，能拍吗？拍的低啊，能拍吗？能拍的，拍的低，拍的低，那谁，过来谁？过来谁？谁低？我拍的，谁他妈？啊，谁说呢？过来嘛，那谁低啊？没过过的，你看你看嘛，都傻了，谁说的？啊，谁录的啊？哦，是，没拿，等下我那，我这递给你们。 我那嘛，那啥，那啥，东西还是那啥，东西什么？那个土个，那个八零嘛，土个不开不得个。八零嘛，土这个，他那。
Han nur erpa han nur pa bagi. Han nur pa. Han nur pa bayar dengan suruh jangan ni mah. So cakap han terdi bawa ha. Han nur selama bayar masih mana ha. Okay. Selama tu mah. Pelan. Jadi kita pisah nak ubat pernah nampak. Tuh mah dah si medai kau mah siapa terbit kena na pada terjauh dek. Medai pria mah terbit dek mah baby baby si tiada tamu kah. Senang di ke psikolog ni kah. Asi kere lepop si kalu, asi soal ni kere dorong biar ni kah. Okay, apa apa okay, cili lah. Wih dia. Oh, hey, nolak tu. Mulai kah balik. Oh, ah. Oh, oh. Oh,